sejahtera semua. Salam Malaysia Madani. Kita berjumpa kembali dalam siri 30 perkongsian uh, CDL hands-on online session Negeri Sembilan. Kita akan dengar dulu sisipan dari Dr. Mustafa bin Majid. Uh, sejurus selepas perkongsian beliau, kita akan dengar pula perkongsian dari Cikgu Saidi. Dia dipersilakan doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera pada semua uh, peserta sesi CDL and so on. Negeri Sembilan, siri yang ke-30. Eh, terima kasih di atas uh, kehadiran tuan-tuan uh, dan puan-puan. Terima kasih kepada penyelaras dan juga moderator sesi pada petang ini. Dan juga terima kasih kepada uh, saudara Muhammad Izzuddin yang menguruskan rakaman uh, sesi pada petang ini. Yeah. Jadi uh, pada petang ini saya akan kongsikan uh, sedikit uh, tentang sambungan daripada minggu lepas. Yeah. Masih lagi tentang uh, malam balas yaitu feedback berdasarkan kepada uh, buku eh buku yang di yang di tulis oleh seorang sajana pendidikan iaitu Susan uh, Brohat eh? Susan Brohat iaitu buku yang bertajuk How to give feedback effective feedback to your students dia ada dua versi ataupun dua edisi. Nah, yang saya kongsikan ini adalah edisi yang ke yang terkini lah, yang kedua, eh. edisi yang kedua, second edition 2017. Uh, pada minggu lepas saya ada kongsikan sedikit tentang uh, strategi. Uh, maklum balas yang apa yang perlu dipertimbangkan oleh guru-guru semasa memberikan maklum balas yang pertama ialah dari segi masa okey masa bila maklum balas itu diberikan dan juga kekerapan maklum balas diberikan atau dikongsikan dengan anak-anak dengan murid ya itu yang pertama pertimbangan yang pertama iaitu strategi memberi maklum balas yang kedua ialah dari segi kuantiti atau jumlah sebanyak mana uh, isi uh, maklum balas itu ingin kita kongsikan uh, dengan murid-murid uh, kita dengan pelajar kita dengan murid-murid kita ya anak-anak kita uh, supaya nanti maklum balas yang yang baik ini adalah maklum balas yang penting yang mengandungi isi-isi penting yang berkaitan dengan proses pembelajaran khususnya yang berkaitan dengan hasrat uh, pembelajaran dan juga kriteria kejayaan jadi maksudnya walaupun banyak perkara <coughs> yang ingin kita bagi maklum balas tapi akhirnya kita mesti ada senarai keutamaan ya senarai keutamaan untuk kita memberikan keutamaan kepada perkara-perkara yang penting first thing first itu yang kedua yang ketiga dari segi mode ya atau mode cara ataupun kaedah sesuatu malam balas tu ingin kita kongsikan dengan anak-anak Eh uh, pertama ialah dari segi uh, lisan secara lisan, eh? secara lisan dan kita dapati bahawa secara lisan ini kita bersemuka, eh? bersemuka dengan anak-anak dan malas itu boleh dilakukan secara interaktif, ha, okay, secara interaktif. Mungkin itu lebih apalah ya. Lebih banyak sentuhan manusiawi lah ya. The human touch is there. Sebab kita berdepan ya dengan anak-anak. Bersemuka dengan mereka. Dan kita dapat kongsikan perkara-perkara yang ingin. Kita minta anak-anak itu berikan perhatian. Ataupun tumpuan. Kita juga boleh memberikan maklum balas. Secara tulisan. Ini sangat sesuai jika sekiranya uh, tugasan yang kita berikan kepada anak-anak itu uh, merupakan tugasan berbentuk tulisan. Kerja-kerja bertulis. Jadi, uh, dicadangkan. Eh, Susan mencadangkan supaya uh, maklum balas itu tersebut ditulis pada halahelayan kulit tugasan itu. Kenapa? Kenapa? Jadi mudah dilihat oleh uh, murid kita. Eh? Jadi bila mereka tengok dapat saja apa tu uh, hasil semakan guru itu, apa dia punya tugasan itu. Jadi dia terus nampak eh? ada uh, beberapa maklum balas yang telah dikongsikan oleh guru mereka dalam bentuk tulisan. ya. Eh? Ha, jadi sebab tu dia dicadangkan diletakkan pada helaian kulit tugasan. Hmm kalau kita letakkan uh, di dalam tu boleh juga eh. Ha, tapi mungkin uh, dia kena semaklah helaian tersebut hmm. ah eh? satu persatu baru dia jumpa uh, catatan kita tu. Tapi kalau kita letakkan di uh, apa kulit tugasan uh, mungkin dia lebih mudah untuk memberi apa perhatian. Yang kaedah mod yang ketiga ataupun kaedah cara yang ketiga ialah kita memberikan demonstrasi, memberi tunjuk cara. Okey, katakan anak-anak sudah buat eksperimen, buat uji kaji, sains ataupun membuat aktiviti apa ni fizikal seperti apa apa ni pendidikan jasmani ya, eh, pendidikan jasmani di di Padang. jadi kita kena tunjukkan cara yang betul. Kalau kita tak tunjukkan nanti kita mungkin kita nampak eh bila kita dapat nampak bahawa cara anak-anak eh, itu menjalankan uji kaji tersebut tidak betul. Itu satu tak betul tu satu hal lah. Kita lebih bimbang lagi kalau ianya merubah Jadi kita perlu tunjukkan eh dan yang ketiga ialah uh, sasaran dari segi target uh, ataupun sasaran maklum balas dia boleh bersifat individu dan juga dia bersifat uh, kelas ataupun kumpulan. Jadi pada hari ini, okay? pada hari ini saya nak uh, fokus kepada kandungan maklum balas, ya. Ah uh, strategi, ini ialah kandungan. Jadi di antara perkara-perkara yang boleh kita ambil uh, perhatian kandungan malam balas yang ingin kita kongsikan dengan murid-murid uh, pertama ialah kandungan tersebut perlulah ada fokus dia. Ada fokus ataupun mempunyai tumpuan. Sama ada tumpuan itu ke atas kerja itu sendiri, tugasan itu sendiri. Maksudnya hasil. Ya? Hasil. Maksudnya anak-anak melakukan sesuatu aktiviti, tugasan. Jadi kita beri maklum balas kepada hasil tugasan. Itu satu fokus. Fokus yang kedua pada proses. Proses. Semasa melaksanakan tugasan itu, di situ kita pun boleh memberi maklum balas. Jadi mungkin proses... Kita tengok jenis tugasan lah. Kalau tugasan itu tugasan yang mencabar, ataupun dia dilaksanakan dalam tempoh yang yang panjang. Jadi kita kena tengok juga ya, sebab mungkin proses yang akan dilalui oleh anak-anak itu akan mengambil masa. Jadi cara kita memberi maklum balas itu pun ataupun kandungan maklum balas kita tu perlu lebih spesifik uh, kalau proses tu maksudnya kalau proses yang panjang Di bahagian mana aktiviti berkenaan ya yeah. itu sebab tu di eh uh, dicadangkan uh, kita membeli maklum balas itu cadangan ni eh. yang maklum balas yang baik itu ialah analisis yang merangkum kedua-dua aspek iaitu pada produk dan juga proses sebab apa yang berlaku dalam proses dia akan mempengaruhi produk ataupun hasil jadi kita perlu melihat ya proses dan juga hasil itu jangan hanya fokus pada hasil tapi kita abaikan proses Begitulah sebaliknya. Ya, kedua-dua tu penting. jadi kalau kita lihat satu lagi fokus ialah kita nak fokus kepada ownership. Kita nak fokus kepada ownership. Janganlah oleh kerana kita punya maklum balas itu boleh menjejaskan ownership tugasan berkenaan. Kita nak supaya tugasan itu anak-anak anggap sebagai Uh, untuk diri mereka. Dia buat itu bukan untuk orang lain. Bukan untuk guru. Bukan untuk sesiapa. Tetapi dia buat proses atau pertugasan berkenaan untuk dia punya pembelajaran. Untuk diri dia. Ya. Ha, sebab tu apa tu kita perlu apa ni fokus kepada peraturan kendiri ataupun regulasi kendiri murid ya jadi kita sebenarnya bila kita beri tugasan tu kita menggalakkan uh, regulasi kendiri ownership kita nak pindahkan tanggungjawab pembelajaran itu kepada anak-anak yang seterusnya ialah kita cuba mengelakkan memberi maklum uh, komen ataupun maklum balas kepada peribadi uh, kan kalau kita Peribadi-peribadi, dia akan boleh menjejaskan keyakinan anak-anak. Keyakinan dia untuk melengkapkan tugasan. Dan keyakinan dia untuk membuat inovasi ke berfikir secara kreatif ke. Sebab untuk membuat inovasi berfikir secara kreatif, dia perlu mengambil risiko. Kalau orang yang takut mengambil risiko... Dia akan Mengambil tindakan selamat Ataupun play safe eh? Orang yang kreatif dan inovatif ni Biasanya dia berani Mempunyai keberanian Untuk melakukan kesilapan Maksud dia boleh mengambil Risiko Jadi malam balas itu pun penting Kalau kita Mengapa ni Memberi komen Bersifat peribadi Eh jadi dia mungkin boleh uh, menghilang ataupun mengurangkan keyakinan. Dan bila dia kurang yakin, uh, maka dia tidak dapat memupuk uh, apa yang kita katakan sebagai kreativiti dan juga pemikiran inovatif dan pemikiran kreatif. Okey, itu fokusnya. Eh? Uh, yang aspek yang kedua, uh, kandungannya ialah dari segi kita cara kita membuat perbandingan. Ini pun kita kena beri perhatian ya. Sebab ada kencurungan nanti kita membandingkan setiap individu anak-anak atau -anak kita bandingkan pelajar A, murid A dengan murid B. Okey, adakah itu satu tindakan yang baik? Jadi kita kena berhati-hatilah. Sebab setiap orang itu ada kekuatan, ada kelemahan, ada kelebihan, ada kekurangan. Eh? Nah, jadi kita <tuh> Paling baik dicadangkan ialah kita menggunakan maklum balas yang mempunyai merujuk kepada mempunyai rujukan kriteria, kriteria uh, base feedback. Jadi maklum balas tu banyak memberi fokus kepada kerja, kepada kerja, pada proses dan juga produk, bukan kepada diri individu. Ya? Uh, sebab kalau kita merujuk kepada kita kita bandingkan, kita membuat perbandingan seorang murid dengan murid yang lain, itu mungkin kita menggunakan apa yang dikatakan sebagai rujukan normal. Okay? Normal base feedback. Okay? Ada masanya, kalau dibuat dengan baik, dengan betul, dengan teliti, dengan berhemah, mungkin dia akan mewujudkan satu apa yang kita nampakkan sebagai Uh, kita panggil persaingan yang sehat. Okay? healthy competition. Positive competition. Uh, ada kalau di, tapi perlu di di kita panggil perlu di di dirancang dengan baik, di digunakan dengan teliti uh, supaya mewujudkan suasana persaingan yang sehat. Jadi kalau ada persaingan yang sehat, dia akan berlomba-lomba untuk melakukan yang terbaik. Eh yang terbaik itu sebenarnya pun boleh kita gunakan ya sebagai dorongan untuk mereka uh, bersaing. Tapi kita jangan uh, membanding-bandingkan untuk tujuan yang lain. Ya, eh, tujuan-tujuan takut dia boleh menjadi menjatuhkan apa ni maruah dan sebagainya. Harga diri anak-anak eh. Dan yang seterusnya ialah kita bandingkan apa okey kita bandingkan apa yang sedang dilaku dengan apa yang telah berlaku sebelum ni anak-anak telah melakukan tugasan-tugasan okey jadi kita bandingkan dengan tugasan yang sedia ada jadi kita mungkin akan nampak wujudnya satu uh, kita panggil jurang di antara apa yang telah dilakukan oleh pernah dilakukan oleh anak-anak apa yang sedang mereka lakukan Jadi kadang-kadang Apa yang telah dilakukan tu Lebih baik dari apa yang dia sedang lakukan Itu pun boleh kita jadikan sebagai uh, Cara kita memberi melomba balas Ataupun sebaliknya Apa yang sedang dilakukan Jauh lebih baik dari apa yang telah dilakukan Itu berlaku peningkatan yeah, Berlaku peningkatan Jadi maksudnya kita membandingkan uh, Prestasi anak-anak tu dengan diri dia sendiri. Ha, ya, yang sebelum dengan yang sedang. Ha, okay, itu yang kedua. Ha, kandungan yang ketiga aspek dari segi kandungan malam balas ni ialah dari segi fungsi. Ha, malam balas boleh bersifat penerangan. Kita menerangkan, ya, patutnya begini. Kalau buat begini, bagaimana dan sebagainya kan. Ha, ada juga melombalah tu bersifat uh, penilaian ataupun penghakiman. Uh, jadi biasanya peng, uh, kalau kita buat apa tu pertandingan pertandingan tu ada penghakiman lah. tapi untuk tujuan pembelajaran diingatkan supaya kita tidak menggunakan pendekatan apa tu dia panggil menghakimi ataupun judgmental. Jangan kita gunakan pendekatan judgmental menghakim ah mau menjatuhkan hukum dan sebagainya eh lebih fungsinya lebih kepada a menghuraikan huraian eh itu yang ketiga a yang keempat a dari segi valensi ni maksudnya kalau kita tengok dari segi kimia ada ada apa tu ada unsur yang positif ada unsur yang negatif sebab tu dia gunakan istilah valensi ya Ha, jadi maksud malam balas pun ada valensi dia. Dia ada charge ya sama ada dia positif ataupun negatif. Jadi kalau uh, kita ingin menjadikan um, malam balas kita tu positif, valensinya positif, kita gunakanlah komen yang positif. Ya. Uh, kita komen yang positif yang apa menggalakkan, yang mendorong dan sebagainya ya sebaliknya uh, kalau apa ni kita menggunakan penerangan yang negatif okey uh, negatif boleh dengan teliti lah eh kita teliti dengan teliti kita berikan juga yang negatif maksudnya di sana wujud kekurangan ada ruang-ruang penambahbaikan yang boleh dilakukan itu kita boleh apakan eh kita boleh kemukakan sebagai cadangan positif. Walaupun nampak negatif, sebenarnya cadangan itu adalah bersifat positif untuk memperbaiki kelemahan untuk tujuan penambahbaikan. Yang seterusnya ialah kejelasan, clarity. Maklum balas itu perlu jelas kepada murid supaya mereka boleh bertindak mengambil tindakan yang wajar terhadap maklum balas yang telah di, berikan. Jadi sebab tu, ayat yang kita gunakan, kosa kata, konsep yang kita kemukakan pada anak-anak tu biarlah yang mereka boleh fahami. Ya, dalam dalam lingkungan kepahaman mereka. Okey. Dan uh, sudah tentulah ya. Uh, apa tu kandungan yang saya sebut sebelum ni bilangan isi kandungan apa yang ingin disampaikan tu biarlah sesuai uh, mengikut tahap Perkembangan Anak-anak Cuba elakkan Memberi maklum balas Yang tidak jelas eh? Takut nanti dia uh, Tak jelas tu Ada dua lah Satu dia tak boleh Faham Apa yang kita cakap Yang kedua Dia salah faham ha, Dia salah faham Tak faham satu hal lah Mungkin dia boleh minta penjelasan lanjut ha, Boleh tak Cikgu tolong Jelaskan lebih lanjut ha, Kan Kalau dia salah faham Dia tak tanya Tapi dia Faham perkara yang lain itu pun masalah. Uh, apa ni? Pertimbangan yang seluruhnya untuk kanungan maklum balas ni dari segi specificity, uh, eh, specific eh, kekhususan. Uh, specificity, specific. Okey. Uh, tadi ya yeah, maksudnya uh, maklum balas yang mana kanungannya itu khusus. Eh? Khusus, spesifik. Kepada tugasan yang sedang dilaksanakan. Jadi kita jangan buat secara umum. Kalau secara umum itu dia tak akan dapat membantu anak-anak memperbaiki kualiti uh, tugasan mereka. Eh? Dan uh, tapi janganlah terlalu detail. Terlalu detail sehinggakan uh, maksudnya. Uh, sampaikan anak-anak tu tak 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 perlu buat apa-apa lagi ya ha, semuanya telah kita bagi ha, tak dia tak begitu ya maklum balahan baik ni ialah ialah ya, maksudnya yang bagus tu spesifik dalam segi aspek bukan dari segi kandungan itu secara detail tak ya eh? jadi kita kalau kita tengok maksudnya ada ada apa ni ruang untuk kita memperbaiki kita boleh kadang-kadang malam balas tu boleh juga dalam bentuk soalan ya yeah, maksudnya supaya anak-anak berfikir sebagai satu gesaan ataupun prompt gesaan untuk dia berfikir untuk mereka merenung balik apa yang telah berlaku dan untuk memilih uh, cara kaedah ataupun pendekatan yang lebih baik Okay, jadi satu lagi lah segi ralat lah. Ya. Eh. Okay. Jadi kalau kita ada ralat, kita boleh minta apa ni anak-anak betulkan ralat berkenaan dengan jawapan yang betul ya. Eh. Tapi janganlah kita apa ni spoon feeding lah. Nah, kalau kita spoon feeding, maksudnya anak-anak itu -anak hanya perlu Mengapakan saja apa yang telah diberi oleh guru tu Dia hanya salin dan dia Tukar begitu saja Kita tak mahu Sepumpidim begitu Dan yang akhir sekali Ialah dari segi Intonasi Bahasa ha? Suara yang Bahasa dan suara yang kita, Tadi bahasa ada sebut ke atas kan Ini ialah intonasi kita Jadi nada yang kita gunakan tu Ialah nada yang menunjukkan nada keprihatinan. Bukan nada marah. Bukan kita dengan cara menjerit-jerit. Meninggikan suara. Yang tak sepatutnya. Tetapi. Uh, dia disampaikan dengan rasa hormat. Okay. Uh, itu ada salah ejaan tu ya. Uh, apa tu terhadap proses dan juga hasil. Uh, kerja murid, okay? Aa, jadi perkataan yang kita pilih itu adalah perkataan yang boleh mendorong, Aa, bukan me, apa kan, me, mengganggu apa-apa ni atau mengurangkan keyakinan anak-anak, Ya? Dan mungkin yang lebih penting lagi ialah maklum balas kita tu menyebabkan dia kena berfikir lebih, lanjut dia akan mencetuskan curiosity ingin tahu dan dia akan buat pembacaan atau membuat pembincangan lanjut bagaimana uh, perkara itu ingin di perbaiki tugasan tersebut boleh diperbaiki uh, jadi saya fikir setakat itu untuk uh, petang ini uh, terima kasih di atas perhatian dan juga uh, apa ni kehadiran Tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah pada minggu depan saya akan memperincikan lagi dari segi di manakah proses maklum balas itu boleh kita gunakan dalam konteks kitaran apa kita panggil kitaran pembelajaran formatif. Ini insya-Allah ini ini sebenarnya lebih menariklah untuk perkongsian kita yang akan datang. Kan, terima kasih.